Assalamualaikum dan selamat malam daripada KL Arena Kuala Lumpur. Malam ini kita akan saksikan pertembungan minggu yang kelima antara KL City FC menentang Johor Darul Tajim JDT FC. Sepak bola dimulakan oleh tuan rumah. Reshan cuba untuk melakukan gerakan awal. Sayo. Baik, satu rembatan awal. Lah masuk. Terlalu awal gol ini diperoleh oleh JDT. Daripada sepakan ke dalam. Mudah saja untuk Abu Hanif Hassan membawa JDT 1-0 di hadapan. Sepakan ke dalam daripada JDT. Kasia. Baik. Oh, terkena tiang. Cukup bahaya. Gerakan yang cukup bersahaja daripada Gasa Sio ni. Wanipa diasak. Kembalikan bola kepada Golero. Baik, satu lagi kerembatan yang cukup padu. Berjaya diselamatkan di situ oleh Arif Alias. Biarkan saja. Dan menembak terus. Terbias sedikit. Kembali kepada kawalan JDT. Baik. Tak. Buat menglecek. Selagi bergelut. Kembali ke belakang. JDT mengatur gerak. Lumpur bertahan. Oh. Berjantung ditampan. Kembali kepada kawalan Kuala Lumpur. Daniel. Mendapatkan saat. Dari kiri ke kanan. Peluang. Dari rebat dan masuk. Satu gerakan berpasukan daripada JDT. Membuka permainan ke bahagian kanan. Dan Firdaus Ambiah merembat dengan kaki kanan. Syahin Nizam Azri Sebatang menggelecek. Baik, satu perjumpaan dari jarak yang sama. Opposite mengawal gerak. Satu sliding tackle yang dilakukan. Oh, peluang dua lawan satu. Masuk tidak ada kawan dan gol ketiga. Itulah dia. Di saat Kuala Lumpur cuba untuk merapatkan jurang, JDT bergembira lagi. Satu lagi sepakan ke dalam. Sayu Cesar yang telah memberikan satu assist pada malam ini. Lumpur Azwan berjaya untuk menghentikan bola, melepaskan satu rebatan. Gol yang keempat. Itulah dia hasil daripada kesilapan Reshan Kumar. Kuala Lumpur sukar untuk membawa satu lagi tarikan peluang untuk Kuala Lumpur. Kapten pasukan berjaya untuk melakukan rembatan ini. Baik gerakan. Oh, dan dijatuhkan. Tidak, tidak. Cukup berang Rais Muhammad. Come on!
itu dapat peluang untuk Kuala Lumpur. Ah, sayang sekali. Dia cuba tembelit. Kuala Lumpur bertahan saja tiga pemain. Menutup di bahagian petak D. Hanya Chahid Aziz saja. Peluang sekadar gol. Itulah dia. Hasil daripada kesilapan. Bisa Golero juga naik ke atas. Mereka cuba untuk bermain pump. Tapi dia sering saja dibayangi. Giliran untuk Kuala Lumpur. Peluang. Bergelecek. Dia lepas. Ah, gagal untuk menewaskan Azrul. Gerakan ini cuba untuk bergelecek. Lepas. Peluang. Berjaya untuk dia melepaskan rembatan. Daripada Azrin Muhammad Ali. Tapi disusuli oleh satu gerakan balas. Rembatan lerek daripada Iqbal Syarin. Hampir tamat. Mereka jauh dia dapat dengan... Oh, baik sekali. Satu lorongan daripada Chayu yang cukup baik. Berjaya untuk mencari Abu Hanifah Hassan. Ah, satu kesilapan yang dilakukan oleh Daniel. Sedikit leka. Akram. Masuk ke dalam. Berjaya untuk lepas. Oh, baik sekali. Gol yang kedua daripada KSET FC hadir di sasaran akhir menerusi Akram Mukhlis. Anzar tidak masuk dan perlawanan ditamatkan. Berkesudahan JDT berjaya untuk menumpaskan tuan rumah KL City FC dengan 4-2.